Tadah mengaibkan dan mencederakan teman wanita pada hari raya pertama, seorang lelaki didenda RM3,000 oleh Mahkamah Magistret Air Keruh Melaka. Magistret Nabilah Nizam membuat ketetapan itu setelah menerima pengakuan tertuduh Muhammad Nur Fitri Lot 29 sejurus 2 pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah. Berdasarkan dua kertas pertuduhan, tertuduh didakwa dengan niat hendak mengaibkan kehormatan Nur Syilah Bustami 36 dengan cara memarahi mangsa menggunakan kata-kata kesat. Sabit kesalahan, tertuduh berdepan hukuman penjara sehingga 5 tahun atau denda atau keduanya mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan. Tertuduh turut didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan kepada mangsa sama. Bagi kesalahan itu, tertuduh boleh dipenjara maksimum 1 tahun atau denda sehingga RM2,000 atau keduanya sekali mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan.